Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu khaliluh. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anna ila rabbikal muntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Sadaqallahul azim. Dan bahwasanya hanya kepada Tuhan kamu lah al-muntaha, maknanya tempat yang terakhir pada amal kamu, maka akan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud muntaha adalah tempat kembali. Bukan menunjukkan Allah Subhanahu wa ta'ala berada di satu tempat, kita kembali ke tempat Allah berada di situ. Bukan bermaksud di situ Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan alam dan dia tidak terikat dengan alam, dia tidak bersentuhan dengan alam, dia tidak berada dalam alam, seperti mana dia tidak ada kaitan bertempat. Itu telah disepakati oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Al-Muntaha juga ada dua tempat di akhirat, maknanya adalah syurga ataupun neraka, dan kedua-duanya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi selain daripada itu, yang tidak ada kaitan dengan hubungan syurga dan juga neraka, dibinasakan oleh Allah. Arasy Allah Subhanahu wa ta'ala ada hubungan dengan syurga. Sebab Rasulullah kata arasy itu adalah atap di syurga, maka dia juga kekal. Bahkan terlebih dahulu Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan arasy sebelum dia menciptakan langit dan juga bumi, dan sebelum dia menciptakan syurga juga. Jadi dikekal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga disebut oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bagi ulama mengatakan al-muntaha kembali daripada dirinya Allah, zat, sehingga diharamkan bagi kita untuk memikirkan dengan akal kita tentang zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang berlebih-lebih memikirkan tentang zatnya Allah, maka akan memunculkan banyak soalan. Akhirnya dia jadi setan. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan datang kepada kamu, bertanya kepada kamu, siapa menciptakan bumi? Allah. Siapa menciptakan alam? Allah. Siapa menciptakan langit? Allah. Lalu siapa yang menciptakan Allah? Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pergilah kamu kerana dia adalah syaitan. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dapat ingat ni, belum jadi adun dapat ingat. Saya rasa saya kutubah 17 tahun, saya tak pernah baca teks kewajipan keluar mengundi. Betul tak? Saya tak pernah baca, sebab tak sampai kat kita. Maknanya tahun ni luar biasa lah, memang kena keluar lah. Dan teks tadi pun bagus, memang kena pada syarat. Itu memang pada kawaid, kaedah syarat kena ikut begitu. Kena ikut yang seperti mana dalam kutubah tadi. Cuma ada soalan yang ditanyakan kepada saya, dia duduk sabar. Dia kata, boleh ke saya keluar mengundi? Semua orang Cina, orang kafir, orang Kristian, dia punya adun, parlimen. Lalu ulama kita berfatwa, harus dia tak terwajib. Cuma kalau kamu nak mengundi, mana di antara mereka yang hampir Islam, diri dia tu wal mu'allafati qulubihim, seperti mana fatwa mazhab Nabi, bahwasanya seseorang yang berminat dengan Islam bagi zakat kat dia.
Bahasa Syafi'i wal mu'allaf, dia masuk Islam dulu. Tapi khilaf di situ. Ada orang yang ada hatinya Islam, undi dia. Sebab tempat tu semua kafir. Dia duduk dengan orang Kristian, orang Cina yang tak ada agama pun ada, yang jadi pemimpin ke situ. Adun-adun yang parlimen. Jadi al-muntaha kata ulama, muktamad jangan sampai akal kita nak dipandu kepada zatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia sudah akidatul Islam, kita hanya menerima kaedahnya begitu. Tetapi berkaitan kejadian alam fikir, lalu kita tahu dalilnya wujudnya Allah dengan alam ni, dia selesai. Cuma jangan cari dalil kewujudannya Allah Subhanahu Wa Taala, yakni dengan dalil bagaimana dia wujud. Itu tidak ada dalil. Bukan semua perlukan dalil. Dalil itu untuk kita, tapi pada kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada dalil sebab dia telah wujud. Jadi tak perlu bertanya tentang bagaimana dia boleh wujud. Tak perlu ditanya lagi. Kalau saya nak tanya, kamu setan. Sebab telah tertutup. Dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Inna firman Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Rasulullah SAW bagi tahu kepada Sayyidina Ali, kamu fikirkan apa yang dicipta oleh Allah, tafakkur makhluknya. Tapi jangan tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala kamu tak perlu fikir macam kamu fikirkan makhluk yang dicipta oleh Allah. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada kaitan dengan makhluk yang kamu nak fikir. Dah keluar aqlun. Kalimah aqlun itu mana akal kita terbelenggu untuk memahami, mengenal zat Allah Subhanahu Wa Taala sedalam-dalamnya, sebenar-benarnya. Sehingga kata ulama, tanpa kaifiat kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala dalam syurga tanpa kaifiat. Allah Subhanahu Wa Taala berbicara dengan ahli syurga tanpa kaifiat. Apa maksud tanpa kaifiat? Tak boleh dijelaskan caranya. Sebab Allah berkalam bukan dengan bahasa, bukan dengan terjemahan, bukan dengan huruf, bukan dengan kalimah. Itu sifat azali pada Allah, sifat kalam ni. Dan mu'tamad di sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, wa anna ila rabbikal muntaha, diambil oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jangan berdebat, berbahas tentang zatnya Allah. Begitu. Cukup memahami zat dia, wajibul wujud, pasti dia wujud. Selesai. Hanya saja dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yang kita sembah zatnya wujud. Tidak tergambar sebab dia bukan gambaran. Tidak terlintas dalam hati kita sebab Allah Subhanahu Wa Taala zatnya mustahil boleh terlintas dalam hati. Apatah lagi mahu memikirkan bentuknya, di mana dia berada, gambarannya, warna-warninya, keberadaannya. Tidak. Itu dah ada. Kalau kita tolak itu semua, makrifah tinggi dah tu. Surga tinggi makrifah. Dan kita juga bukan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala pada tulisan, kalimah dan huruf, alif lam lam ha sekadar lafaz Allah. Tapi kita bukan menyembah Allah pada lafaz. Kita juga bukan menyembah Allah pada lidah kita, Allah. Sebab itu kalimah yang disebut pada lidah. Lalu kita menyembah siapa? Zat yang wujud, yang tak tergambar. Bukan gambaran. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di kanan, bukan di kiri. Lalu kita sembah siapa? Zat yang maha wujud, wajibul wujud. Dia adalah ma'bud kita. Dia ilah, Tuhan yang layak disembah. La ilaha illallah. Jadi sekadar itu. Oleh kerana itulah kata Rasulullah SAW, ta'budallaha ka'annaka tarahu. Kamu sembah Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan kamu lihat dia. Di sini apa maksudnya? Seakan-akan, bukan secara hakikat. Seakan-akan kamu melihat apa di sini? Seakan-akan kamu melihat wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala yang kamu tak gambarkan. Lalu kamu sujud. Itulah Allah. Tapi kalau kamu gambarkan dengan satu gambaran, kamu sujud, kamu telah sujud kepada berhala. Itu kata Imam Al-Ghazali. Dia membentuk dengan satu rupa,
satu wajah, satu gambaran, ada warna-warni lalu disembahnya. Tapi itu bukannya Allah Subhanahu wa ta'ala yang disembah. Thumma yujzahul jaza'al awfa. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberi pembalasan dengan pembalasan yang sempurna, dan kembali balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala amal sampai kepada Allah. Jadi semua kembali balik pada wa anna ila. Maka kesinambungan pada dua ayat itu. Wa annahu wa adha wa abka. Dan sesungguhnya dia adalah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyebabkan manusia itu tertawa dan juga menangis. Dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang menciptakan manusia boleh tertawa, yang menciptakan manusia boleh menangis, Allah, tanpa perantara. Makna menunjukkan memang sifatnya manusia ada wujud. Sifat padanya itu tertawa, sifat padanya itu menangis. Dan tidak ada Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakannya, melainkan adalah kerana rahmat redha-Nya. Seperti mana contoh, apabila kita suka, kita tertawa. Tapi lihat apa yang kita suka, kita senyum. Apabila kita sedih, kita menangis. Kadang-kadang kita gembira pun menangis. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatakan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala juga dia tertawa. Sedangkan apa yang kita fahami laisa kamitslihi syai'. Maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak ada kaitan dengan makhluk. Lalu dijawab oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tertawanya Allah bukan pada hakikat, tapi adalah satu kiasan. Maksudnya adalah redha-Nya Allah. Kasih dan redha serta qabul, juga disebut qabul, dia menerima. Itu dikaitkan di sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Seperti mana Nabi kata Allah Subhanahu wa ta'ala pun tertawa, Allah Subhanahu wa ta'ala gembira. Tapi tidak ada kaitan dengan tertawa dan gembiranya makhluk. Huwa adhaka wa abka. Wa kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai ulama menyatakan bahawasanya dialah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan sesuatu kehidupan, sebab munasabah yang menyebabkan manusia itu tertawa dan juga menangis. Bahkan sebagai ulama mengatakan pasti dan pasti, kalau dia manusia, dua sifat ini pasti ada dalam diri dia. Dan dia tidak boleh mengatakan saya iyalah, tapi mustahil saya boleh tertawa, mustahil saya boleh menangis. Tidak, pasti Allah Subhanahu wa ta'ala mengujinya sehingga dia tertawa, Allah mengujinya sehingga dia pun menangis. Tak boleh keluar, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala nak menghakikatkan sifat itu pada manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh tauladan yang terbaik untuk kita ikut. Lalu kita lihat Allah Subhanahu wa ta'ala kata adhaka, yakni adanya tertawa. Lalu kita lihat adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tertawa? Jawapannya iya. Jawapannya iya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang kekasih Allah yang tertawa. Cuma dalam riwayat menyebutkan tertawanya Nabi tanpa suara, tak ada suara. Lalu apa disebut? Tabassam. Dia senyum dengan senyuman yang lebar sehingga nampaklah giginya atas dan bawah keluar cahaya. Dan kami tahu Rasulullah sedang gembira dan tertawa. Ada kalanya senyuman Rasulullah tidak nampak giginya, itu senyum biasa. Tapi bila Rasulullah masuk pada tertawa, terbukalah mulut dan nampaklah gigi Rasulullah. Dan nampak jarangnya gigi Nabi di bahagian tengah. Tertawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma tidak ada bunyi ha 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 hi hi hi, tidak ada. Para sahabat bunyi ada. Kita lagu pun keluar, banyak irama.
satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan para sahabat. Para sahabat ni biasa suka tengok wajah Nabi. Orang yang sedang sakit tengok wajah Nabi, hilang sakitnya. Tapi Nabi bila pergi datang balik rasa sakit. Sebab Rasulullah pernah buat mereka. Lalu memandang wajah Rasul. Itu kisah Nabi Yusuf dalam Quran. Wanita-wanita kota melihat Nabi Yusuf sehingga terpotonglah jari jemari mereka, tapi mereka tetap kufur. Rasulullah SAW betapa ramainya orang kafir melihatnya Rasul masuk Islam dia. Lalu yang mana lebih istimewa di sini? Wajah Rasulullah SAW. Wajah Rasulullah SAW. Dan Rasulullah tertawa satu ketika, senyum saja, senyum panjang gitu. Kita buat dia sudah logik kita gitu. Lalu Rasulullah SAW ditanya sahabat, "Ya Rasul, mengapa tiba-tiba kau tertawa? Sebab kau bukan cerita sesuatu kepada kami." Lalu Rasulullah kata, "Sebab sampai kepadaku satu kisah, ada di antara ahli syurga yang dirantai tapi dibawa masuk ke dalam syurga." Nabi bila mendengar kisah ini daripada Jibril, lalu Nabi tertawa kerana ini. Kisah ni kisah betul ke? Memang betul. Ada orang yang diikat, dirantai tapi dibawa masuk ke dalam syurga, bukan neraka. Lalu Rasulullah tertawa. Maknanya Rasulullah keadaan tertawanya dia melihat sesuatu gambaran. Sampai kepada Nabi, Nabi tertawa dulu, baru Nabi cerita. Memang gitu. Macam kita cerita dulu, last kali baru tertawa. Kalau kita kata tiba-tiba dia tiba-tiba macam tak betul je. Contoh. Tapi Rasulullah tidak. Rasulullah SAW kebiasaan Nabi kadang-kadang sedang tidur pun Nabi tertawa. Aisyah, bapa isteri Nabi, biasa tengok Nabi SAW gitu. Dia duduk, dia tertawa. Dia bukan cerita sesuatu, duduk-duduk tertawa. Banyaklah kisahnya. Satu ketika Aisyah ditanya, "Ya Aisyah, pada bulan puasa Rasulullah SAW ni cium tak isteri-isterinya?" Lalu kata Aisyah, "Ya, walaupun bulan puasa Rasulullah pun datang dan mencium isteri-isterinya." Lepas tu Aisyah pun tertawa. Apa maksudnya? Sebab Rasulullah dah wafat, dia mengenangkan Rasulullah menciumnya, maka dia mengenang tersebut, dia rasa gembira dan dia tertawa. Teringat, terkenang kembali ciuman Rasulullah kepadanya dari isteri-isteri yang lain. Begitu. Jadi menunjukkan Rasulullah, isteri Nabi SAW tertawa. Dalam satu riwayat daripada Abdullah bin Amr, dia kata ada seorang laki-laki datang kepada baginda Rasulullah SAW. Dia tanya, "Ya Rasulullah, itu pakaiannya ahli syurga itu dibuat daripada apa?" Dia tanya. Dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut ahli syurga memakai pakaian daripada sutera. Tapi suteranya bukan daripada ulat sutera. Lalu dia tanya, "Ya Rasulullah, itu kain yang dipakai, pakaian yang dipakai ahli syurga memang ditenun ke dalam ataupun berasal daripada satu makhluk seperti mana ulat sutera itu sendiri, ataupun ada sesuatu daripadanya?" Dia tanya begitu pada baginda Rasulullah SAW. Bila dia tanya begitu dengan para sahabat yang lain, bila dia tanya, maka sahabat pun tertawa dengan soalan dia. Rasulullah tanya, "Mengapa kamu tertawa?" "Ya Rasul, kami tertawa soalannya begitu." Nabi kata, "Kamu tak perlu tertawa, disebabkan dia bertanya kepada orang yang tahu. Dia tak tahu, dia tanya aku yang tahu." Apa maksudnya? Rasulullah SAW dia tidak gemar apabila kita tertawa dengan sesuatu yang hakikat, yang pasti memberi manfaat juga kepada mereka.
Maksudnya apa di sini? Soalannya itu pada hakikatnya sahabat pun tak tahu apa jawapannya. Tiba-tiba bila dengar soalan gitu ni ketawa. Lainlah kalau sekawan kita tanya, Ustaz, agak siapa Perdana Menteri ya? Kita ketawa kan dia. Sebab kita pun tak tahu. Dia tak sabar sangat dia nak tahu siapa. Itu contoh. Makna Rasulullah mengajar kita bila masa yang perlu kita tertawa, bila masa yang jangan kita tertawa. Bahkan soalannya sahabat memberi manfaat pada orang lain setelah Rasulullah SAW jawabnya. Pada sahabat Nabi tadi tertawakan dia. Nabi kata tidak perlu tertawa disebabkan ini ada satu ilmu. Lalu Rasulullah SAW beritahu sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan akan sutera daripada syurga, sutera di dalam syurga yang berasal daripada buah-buahan. Ini kita dari fikir akal kita. Lalu bila Rasulullah bercerita, tercengangnya mulut-mulut para sahabat. Jadi dah tertawa dah bila dengar jawapan itu, tercengang dia. Padahal mereka sendiri tak tahu jawapan. Maknanya Rasulullah uswatun hasanah. Maknanya jangan kita terlalu cepat untuk tertawa sedangkan kita pun tak tahu jawapannya. Itu daripada Rasulullah SAW. Dalam kisah yang lain, Ammar bin Yasir, orang bawa kat dia susu, dia ambil. Lepas tu dia mula dia tertawa. Dia begini, bila orang tu gembira, dia tertawa kerana gembiranya kerana melihat sesuatu kehidupan. Ammar bin Yasir ni antara sahabat Rasulullah yang selalu dengan Rasulullah. Pada awal Rasulullah SAW berada di Mekah sampai Rasulullah di Madinah, sampai Nabi wafat, dia sentiasa berdampingan dengan Rasul. Dia antara orang yang awal masuk Islam di Mekah. Ammar bin Yasir, mak dia Sumayyah, wanita atau orang pertama yang syahid dalam Islam. Orang bagi dia susu, dia pun tertawa, senyum, sangat-sangat gembira dengan apa yang dia dapat. Cuma dalam hadis tu dhahik, maknanya dia tertawa. Orang tanya, ya Ammar, mengapa kau tertawa? Kerana aku mengenalkan Rasul. Sesungguhnya susu adalah minuman yang terakhir yang diminum oleh Rasul sebelum Nabi wafat. Maka apabila kau beri susu kepadaku, aku tiba-tiba teringat terkenangnya kehidupanku dengan Rasul. Maknanya menunjukkan apabila seseorang itu teringatkan kehidupan dengan Rasulullah SAW, lalu dia gembira dan tertawa. Itu menunjukkan bahawa itulah salah satunya tertawa yang disebut dalam ayat ini, Al-Dhahaka, yang Allah Subhanahu Wa Taala cipta yang mempunyai gambar gembira bagi seseorang yang tertawa itu. Satu riwayat lagi ada cerita, ada seorang perempuan cerita. Dia kata satu ketika Rasulullah SAW tidur. Rasulullah SAW tidur, kemudian Rasulullah SAW pun terjaga. Bila Nabi SAW terjaga, Nabi terus tertawa. Nabi tak cakap apa-apa. Cuma mula-mula sekali Rasulullah SAW tertawa. Lalu wanita itu bertanya, ya Rasulullah, mengapa engkau tertawa? Lalu kata Rasulullah SAW, aku tertawa kerana disebabkan adanya satu kaum di kalangan umatku yang mereka akan pergi keluar berperang sampai ke tengah lautan, kata Rasulullah SAW, dan perumpamaan mereka seperti mana seorang raja yang berada di atas singgasananya. Apa maksudnya? Tentera-tentera pada ketika itu terdiri pada umat Rasulullah SAW yang hebat-hebat tenteranya dengan kelengkapan perangnya dan mungkin pada teknologi yang ada pada ketika itu. Sebab Nabi kata, aku melihat diperlihatkan padaku satu kaum di kalangan umatku, mungkin dia ada pada hari ini.
berperang di tengah lautan, kata Rasulullah SAW. Kemudian wanita itu kata, Rasulullah SAW pun tidur kembali. Tidur. Kata Rasulullah SAW pun terjaga. Bila terjaga, Nabi tertawa. Perempuan tu ada di situ lagi. Nabi tertawa, memandang dia. Ya Rasul, kau tertawa kerana memandangku kah? Lalu Rasulullah SAW kata, tidak, akan tetapi aku tertawa kerana akan keluar di kalangan kaumku, mana di kalangan umatku itu, mereka yang keluar berperang di tengah lautan, kemudian pula mereka menang yang membawanya harta ghanimah, harta daripada rampasan peperangan itu, dan mereka mendapat keampunan daripada Allah. Mengapa Rasulullah SAW tertawa? Tertawanya Nabi kerana kabar gembira Allah untuk umat dia. Maknanya tertawanya Rasul kerana berita gembira, lalu tertawalah Rasulullah. Ini menunjukkan bahawasanya sifat tertawa bukan semestinya mendengar, tapi Allah memperlihatkan sesuatu yang menggembirakan, maka dia tertawa. Dia gitu. Itu adalah tawanya Rasulullah SAW. Lalu wanita itu berkata, ya Rasul, kau cerita tentang peperangan, doakan kepada Allah agar Allah SWT bawa aku pergi perang. Dia tak berperang pada zaman Rasulullah, dia berperang setelah Nabi wafat, sehingga pergi sampai ke Rom, dan dia wafat, disyahid di Rom. Kata para sahabat Rasulullah SAW. Suatu ketika Rasulullah SAW duduk dengan para sahabat. Dengan Nabi duduk, Nabi pun berbicara. Lepas Nabi diam. Diam Nabi itu lama dia. Tiba-tiba Rasulullah SAW pun dia tertawa. Sebab tertawa bukannya satu suara, bukan satu perkataan. Itu maksud tertawa. Itu ya ulama-ulama kita dalam mazhab Syafi'i, kalau orang tu solat, dia tertawa, nampak gigi dia, maka tidak membatalkan solat. Cuma kalau dia tertawa terlalu lebih-lebih sangat sehingga terkeluarnya huruf kalimah, maka membatalkan solat, tapi tidak membatalkan wuduk. Ada kata ulama, tertawa yang berlebihan sebab keluarnya huruf, dua huruf paling kurang, membatalkan akan solat, tapi tidak membatalkan wuduk. Mazhab Syafi'i. Mazhab Abu Hanifah, bila seseorang tertawa, membatalkan wuduk dia. Tertawa yang kita faham bukan bunyi pun, tertawa dalam mazhab Abu Hanifah batal wuduk. Lalu boleh diterus solat, wuduknya dah batal, maka dia kena keluar solat, pergi ambil wuduk, solat balik. Mazhab Abu Hanifah, dia berpegang dengan satu hadis mursal, seorang sahabat Nabi solat. Tengah solat dia tertawa. Tertawa yang kita faham tertawa, kan kita solat baca-baca, ini orang boleh tertawa dalam solat. Contoh, ada satu peristiwa yang dia terkenal, teringat dia tertawa. Lalu Rasulullah SAW bagi tahu kepada dia, hendaklah kamu kembali mengambil wuduk, kembali solat. Mazhab Abu Hanifah pakai hadis tu. Mazhab Syafi'i tak batal, tidak membatalkannya, termasuk dalam mazhab Imam Ahmad. Jadi satu ketika Rasulullah SAW tertawa. Bila tertawa, sifat para sahabat nak tahu mengapa Nabi tertawa. Sebab mereka tahu bila Nabi tertawa, Nabi gembira, sebab ada kabar gembira sampai kepada Nabi. Lalu mereka, para sahabat nak tahu, lalu mereka bertanya. Dan tidak diharamkan bagi seorang, sesiapa pun, untuk bertanya kepada seorang Nabi mengapa dia tertawa. Tidak salah. Ya Rasul, mengapa kau tertawa? Lalu Rasulullah SAW kata, aku tertawa sebab berita gembira.
Aku melihat di kalangan ada umatku, aku kagum di kalangan mereka. Disebabkan apabila mereka itu mendapat kesenangan, lalu mereka pun alhamdulillah, mereka memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur terhadap nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Apabila Allah Subhanahu wa taala memuji mereka, lalu mereka pun bersabar. Mereka pun bersabar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan keseluruhan al-ihwal orang beriman itu baik saja, kata Nabi. Ini kabar berita gembira kepada Allah, kepada Rasulullah tentang keadaan umatnya, menyebabkan Nabi tertawa. Jadi inilah sunnah cara kita tertawa dalam hal tersebut. Itu pasal kadang-kadang kawan kita tertawa, kita tanya, mengapa tertawa? Aku tertawa sebab aku pun nampak aku dalam syurga. Oi, luar biasa tertawa dia. Betul ke syurga yang kau tengok tu? Betul. Betul. Macam mana keadaan syurga? Macam syurga, dia kata. Itu bukannya syurga. Kalau macam syurga tu, dalam riwayat yang lain, Fatimah binti Qais, seorang perempuan, dia duduk belakang, tapi dia antara yang meriwayatkan hadis. Nabi bangun berkhutbah. Waktu tu bukan khutbah Jumaat, bukan khutbah raya. Tiba-tiba Nabi naik mimbar. Bila para sahabat melihat Rasulullah naik mimbar, semua berkumpul macam mereka mendengar khutbah Jumaat. Rasulullah naik atas mimbar, lepas tu dia tertawa panjang. Orang pun tengok. Sahabat Rasulullah bila tengok Nabi tertawa, tertanya-tanya. Sebab kalau mereka nak tertawa, mesti ada satu benda nak tertawanya. Tak tahu, ini yang tahu Rasul. Tapi tak ada siapa sahabat Nabi yang bertanya. Terus Nabi melanjutkan, sesungguhnya ada seorang sahabat kita, namanya Tamim Ad-Dari. Dia orang Palestin. Satu ketika dia dengan kawan-kawannya dalam satu pelayaran sampai ke sebuah pulau. Lalu terjumpa sekian-sekian cerita tentang Dajjal. Soalannya, mengapa Rasulullah SAW tertawa? Sebab ada maklumat berita gembira untuk umat Rasulullah tentang memang Dajjal telah ada. Waktu zaman Nabi dia terikat. Yang pernah melihat dengan dua mata adalah Tamim Ad-Dari. Nabi SAW naik dengan tertawa, menunjukkan bahawasanya umat Rasulullah telah mendahului umat yang lain tentang yang Dajjal. Cerita yang betul. Nabi gembira dan dia tertawa. Sebab tentang orang Kristian, tentang orang Yahudi berkaitan dengan Dajjal, mereka tak mengenal. Mereka tak kenal seperti mana umat baginda Rasulullah SAW mengenalnya. Satu hadis yang lain, Rasulullah SAW cerita, yadhaqallah, Allah Subhanahu wa ta'ala tertawa. Kata Nabi, Allah Subhanahu wa ta'ala tertawa tentang fi rajulaini, dua orang laki-laki. Dulu mereka keduanya kafir. Kemudian seorang masuk Islam. Dua orang kafir, seorang masuk Islam, lalu dia pun pergi jihad. Seorang lagi kafir. Kemudian pula orang yang kafir ini membunuh orang yang masuk Islam tadi. Dia syahid. Orang yang membunuh ni pula masuk Islam, lalu dia pergi pula berjuang, dia pula syahid, dibunuh orang kafir. Lalu kata Nabi, Allah Subhanahu wa ta'ala tertawa. Jadi kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, maksudnya Allah gembira, dia meridainya dua laki-laki itu. Tapi dia sebut Rasul tertawa, menunjukkan apa? Bukan Allah Subhanahu wa ta'ala pada hakikatnya memiliki sesuatu sifat yang sama dengan makhluk. Tapi Rasulullah nak mengkaitkan dengan majaz, satu kiasan tentang tertawanya Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan kepada kegembiraan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada umatnya, kepada hamba-hambanya.
Dalam riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dia kata satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur di salah satu daripada rumah isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang Nabi dalam keadaan tidur, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam memandang Nabi. Dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa dalam tidurnya. Pada kegembiraan Rasulullah, sebab hati Nabi tak pernah tidur, mata saja tidur. Mulut Rasulullah menggambarkan keadaan hati yang dipelihara oleh Allah. Dalam tidurnya menyebabkan dia pun gembira dan tertawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjaga, isteri Nabi pun bertanya, "Ya Rasulullah, ketika mana kau tidur tadi aku melihat kau tertawa. Mengapa ya Rasul?" Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawasanya aku telah diberi kegembiraan oleh Allah tentang keadaan umatku yang jihad fi sabilillah. Dia dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mimpi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan bagi kita untuk tertawa. Hanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya sahaja jangan sehingga tertawa kamu berdekah-dekah. Qah-qah. Saya pernah baca hadis tu. Qah-qah ni makna berdekah-dekah. Nabi kata apabila kamu tertawa, bunyi berdekah, maka syaitan pula tertawakan kamu. Maka syaitan akan tertawakan kamu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada satu kisah, kalau ditanya adakah di antara makhluk Allah Subhanahu wa taala yang pernah lihat Rasul lalu tidak tertawa? Sebab kata ulama-ulama kita, tidaklah alam ini yang melihat Rasul semua tertawa. Seluruhnya, langit ke bumi semua melihat Rasul tertawa. Haiwan melihat Rasul tertawa dengan cara dia. Para malaikat Allah bila memandang Nabi semua tertawa. Seperti mana dalam hadis sahih, setiap kali Rasulullah kata aku menemui para malaikat, semua tertawa kepadaku. Maknanya dengan senyuman mereka. Jibril ke, Mikail ke, Israfil ke, semua tertawa buat Rasul. Dan para Nabi Rasul yang dijumpai oleh Nabi semua tertawa. Itu adanya sahih. Sampai Rasulullah masuk syurga, malaikat Ridwan pun sebagai ketua yang menjaga syurga tertawa. Maknanya dengan satu senyuman dia. Tapi ada satu ni makhluk Allah. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala bawa Nabi ke dalam neraka. Nabi melihat malaikat. Yang lain sambut Rasul. Ada suatu malaikat saja. Jibril bawa Nabi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tanya dia, Jibril, tidak ada aku Isra wal Mi'raj bertemu dengan itu, bertemu ini. Semua gembira dan tertawa melihatku. Hanya malaikat ni, hanya satu makhluk ni saja yang tidak tertawa apabila memandangku. Siapa dia ya Jibril? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah malaikat Malik yang menjaga neraka. Ya Muhammad, sejak mula Allah Subhanahu wa taala menciptakannya, dia tidak pernah tertawa. Andainya dia tertawa kepadamu, nescaya sebelum ni pun dia pernah tertawa. Maknanya menggambarkan keadaan neraka itu tidak adanya rahmat Allah. Gambaran dia sampai begitu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menceritakan perkara tersebut kepada kita. Wallahu ta'ala alam. Nanti kita bahaskan pada tafsiran wa abaka, dan menangis. Siapa menang dia tertawa, siapa kalah dia menangis. Tak apalah, manusia dah tu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.